Salam sejahtera. Saya Gan Pek Cheng. Saya mewakili LEAP bertanding pada N23 Pengaram. Tujuan saya bertanding kali ini adalah untuk membuat perubahan dalam negeri dan bandar saya. Bandar saya iaitu Batu Pahat adalah bandar yang kedua besar di Johor. Ia sedang pesat membangun. Kalau saya menang, saya akan mempercepatkan pembangunan industri dalam kawasan saya. Dan kali ini saya telah melawat kampung-kampung. Saya telah mendapat sokongan yang begitu hangat daripada penyokong-penyokong di kampung. Pada pilihan raya yang lalu, saya cuma kalah nipis iaitu 575 undi sahaja. Tetapi pada kempen kali ini, saya telah dapat sokongan hangat daripada kaum Melayu, khasnya kaum ibu. Mereka memberitahu saya bahawa mereka akan undi saya pada kali ini. Ini telah meningkatkan keyakinan saya untuk menang kali ini. Saya Gan Pek Cheng. Di sini saya menyeru pengundi N23 Pengaram memberi sokongan kepada Pakatan Rakyat. Zom Ubah Bersihkan Malaysia.